Kawan-kawan, saya ucapkan terima kasih karena sudah datang ke channel ini. Saya harap kawan-kawan di luar sana sehat. Dan saya juga ingin mengucapkan terima kasih kepada follower-follower channel ini karena telah sudi untuk terus bersama channel ini. Saya harapkan terima kasih juga. Oke kawan-kawan, saya terus kepada pencerahan saya, yaitu pecah dan perintah ini. Perkara ini sebenarnya mungkin banyak yang tahu, tetapi tidak sepenuhnya tahu. Saya sendiri juga tidak berapa tahu, mungkin kawan-kawan lebih arif tentang perkara ini, tetapi saya nak menceritakan sedikit saja perkara ini. Yaitu pecah dan perintah ini sebenarnya terbagi kepada dua saja. Yang satu waktu dulu digunakan untuk peperangan, dan yang kedua untuk politik. Tetapi di dalam dunia modern sekarang ini, kebanyakan parti politik di dunia menggunakan pecah dan perintah ini bertujuan untuk kepentingan politik. Seperti mana yang berlaku di negara kita ini, mereka pun masih menggunakan konsep yang sama, yaitu pecah dan perintah. Jadi, apa yang kita nak tahu tentang pecah dan perintah ini? Ini yang kalau kita lihat, waktu pilihan raya, sebelum pilihan raya bermula, seperti PRU ke-14 dulu, PRU ke-13 dulu, mereka membuat persepadanan semula. Tujuannya adalah untuk di sini ada satu kaum Melayu, di sini ada satu kaum India, di sini ada kaum Cina. Jadi dia buatkan sempadan semula, pecahkan kaum-kaum ini tadi, di mana majoriti paling besar. Tujuannya untuk mendapat laba dari bagian yang mereka pecahkan ini tadi, yaitu undi mereka nanti, karena sudah terpecah. Nah, ini adalah untuk tujuan parti dan politik dan kekuasaan. Itulah sebabnya mereka buat sempadan semula. Tapi percaturan yang mereka buat tergantung kepada rakyat, karena yang nak menentukan nanti rakyatlah, kuasa rakyat. Apa yang berlaku di PRU ke-14 itulah yang berlaku. Oke? Dan itu tujuannya yang pertama. Yang kedua, ekonomi. Daripada segi ekonomi, mereka boleh memecahkan. Jadi kalau kita lihat apa yang berlaku, kaum lain, ada yang kaya, ada yang miskin. Ini sudah kita lihat berlaku di Malaysia hari ini. Dan untuk jurang antara kaum sudah bermula, kerana perpecahan di persepadanan semula ini tadi menyusahkan kaum lah. Karena daripada tadi kan sudah, contohnya di sebelah kiri Melayu, sebelah kanan Cina, sebelah tengah mungkin India, seperti itu. Jadi dipecahkan, menjadikan jurang antara kaum itu ada. Ini yang kita lihatlah. Jadi tidak lagi sesuai pecah dan perintah ini kalau di Malaysia. Jadi bila saya cerita seperti ini, ramai yang berasa mungkin sakit hati, tetapi ini hakikat lah. Sebagai rakyat Malaysia, kita tidak mau lagi. Pada saya, benda ini dah tidak sesuai untuk zaman yang kita nak lalui ini. Jadi kalau kita menggunakan cara ini, parti politik yang menggunakan cara isu pecah dan perintah ini, pada saya, ini sudah membuat satu perkara yang akan pergi ke isu perkauman, keagamaan, semua dia menjebakkannya. Coba kita lihat yang ada hari ini. Ini adalah daripada hasil pecah dan perintah. Mulalah nak mengatakan kaum ini kaya, kaum ini miskin, orang Bumiputra seperti ini, orang ini seperti ini. Sebenarnya kesalahan adalah daripada pimpinan lama, sebab dia menggunakan cara pecah dan perintah. Yang pecahkan tempat-tempat ini tadi, padahal kita terkumpul ni tadi bersama dengan kaum yang lain, tiba-tiba dipecahkan bahagian ini supaya undi pecah. Jadi merosakkan. Ini yang saya nampak, dan ini adalah tidak baik. Tetapi mereka yang tidak berapa paham isu pecah dan perintah ini tadi dalam konteks politik, mereka fikir ini baik. Untuk bos-bos mereka, baiklah, mereka terus berkuasa dan terus memegang tampuk pemerintahan bertujuan untuk diri mereka sendiri. Ini yang berlaku di Malaysia ini.
apa yang telah membuatkan pecah dan perintah ini tadi agak rumit waktu ini sekarang dan agak susah mereka nak laksanakan karena kehadiran Datuk Seri Anwar Ibrahim ini. Karena Datuk Seri Anwar Ibrahim ini tadi dia membuat reformasi. Reformasi ini dia nak seratakan antara kaum, maksudnya konteks yang dia bawa adalah untuk tidak memecahkan kaum-kaum ini bersatu padu. Tidak ada lagi yang duduk di kampung, tidak boleh lagi duduk di bandar. Jadi konteks ini yang cuba dia membawa. Jadi untuk mereka yang memegang konteks pecah dan perintah, mereka haruslah tidak setuju. Inilah yang berlaku. Jadi mereka cubalah membunuh kerjaya Datuk Seri Anwar Ibrahim dari bidang politik. Kerana mereka tahu kalau mereka tidak berjaya dengan reformasi Anwar Ibrahim ini tadi, mereka akan dapat susah. Apa yang rakyat lihat pula, rakyat juga beralih arah kepada tidak mau isu pecah dan perintah yang mereka lakukan ini. Kerana banyak rakyat sudah bijak. Rakyat lebih suka demokrasi. Dan rakyat nak mencari sesuatu yang lain. Tidak mau lagi yang seperti dulu lagi. Kerana untuk pecah dan perintah ini hanya parti yang berkuasa dan orang-orang penting di dalam parti. Kalau kita lihat, orang nak demokrasi. Demokrasi adalah baik kepada rakyat. Jadi seluruh rakyat akan merasa, tidak kepada satu bahagian saja. Apa yang berlaku sekarang ni, mereka membuat sesuatu yang untuk satu bahagian. Kerana mereka cuba pecah dan perintah. Kalau kita lihat apa yang berlaku di parti politik, mereka menggunakan isu yang sama untuk memecah belahkan Pakatan Harapan. Apa yang kita lihat di Pakatan Harapan yang selepas 22 bulan ini, inilah yang berlaku. Mereka sudah berjaya membuat pecah dan perintah. Tengok, orang daripada Pakatan Harapan ni tadi, yang mereka benda ini sebelum kejadian ini berlaku, pasti ada jalan ceritanya yang kita lihat. Dimomokkan ini, dimomokkan ini, dibuatkan ini, cerita las-las. Ini yang kita lihat, pintu belakang apa semua ni. Kerana mereka bila masuk ke dalam part isu pecah dan perintah ini tadi, mereka yang di dalam Pakatan Harapan ini pun ada yang sudah termakan janji. Sebab daripada sebelah pihak sana sudah menjanjikan sesuatu. Mereka keluar, ikut dengan parti-parti pun kita lihat, ikut sekali keluar, bertujuan hanya untuk mendapat satu kuasa. Dan apa yang berlaku 22 bulan ini, Pakatan Harapan terpaksa mengalah. Kerana apa? Kerana mereka sudah berjaya pecahkan Pakatan Harapan. Kerana mereka pecahkan pertama adalah TAP. Mainkan isu perkauman, mainkan kata geng-geng lingkungan ini apa semua, untuk kepentingan dia, isukan macam-macam lah, sekolah lah, duit bantuan tak ada lah, segala macam ini. Jadi diisukan DAP dulu, baru masuk ke PKR. Dia tidak masuk ke Amanah, kerana Amanah ini parti yang daripada sepihan PAS. Kerana dia sudah tahu Amanah dia kepada agama dan satu kaum. Jadi dia tidak boleh masuk ke sini. Dia masuklah menjebakkan ke dalam parti Pakatan Harapan. Dan dia tahu juga Pakatan Harapan ini adalah parti yang besar. Serta dia tahu pimpinan Pakatan Harapan ini di bawah Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah sangat kuat. Jadi kekuatan ini mereka gunakan untuk cuba membuat lubang di sini. Inilah yang saya tidak suka dalam amalan pecah dan perintah. Tapi ini sebahagian yang saya dapat ceritakan. Mungkin Anda di luar sana banyak lagi yang Anda tahu. Dan saya juga tidak dapat nak huraikan begitu banyak karena isunya sangat dalam. Jadi saya harap kawan-kawan paham sedikit tentang isu pecah dan perintah ini kalau di dalam politik konteksnya seperti itu. Oke kawan-kawan, so saya harap video saya ini manfaat untuk kawan-kawan buat rujukan. Dan kalau saya
ada yang salah di sini, kawan-kawan boleh bagi tahu di bawah komen. Dan saya juga berharap kawan-kawan paham kenapa saya mengatakan saya bersetuju dengan cara Datuk Seri Anwar Ibrahim. Karena konteks pecah dan perintah dia tidak lakukan. Dan begitu juga sepihan parti-parti yang bergabung dengan PKR serta dalam Pakatan Harapan ini. Oke kawan-kawan, so saya harap video ini manfaat ya. Oke, yang mana yang paham tuh lagi dalam daripada saya minta maaf karena saya tidak dapat nak menceritakan lebih dalam lagi dengan detail, tetapi secara kecil saya bagi satu yang boleh memanfaatkan orang di luar sana. Oke kawan-kawan, thank you.